Saudara strike. Ui, talang bang. Mantap. Mantap saudara. Mantap saudara. Dia dah kena uyuh sana. Ha, biar dia, bawa je. Strike lagi saudara. Ui. Alhamdulillah. Oh, Allahu Akbar. Saudara strike. Bismillahirrahmanirrahim. HALKUM BUAH BIDARA. Assalamualaikum SEDARA. Okey, hari ini biasa aktiviti memancing. Okey. Hari ini aktiviti mancing. Okey, walau di mana anda berada, okey, tetap dukung ataupun support channel MMBERI. Okey. Walau di Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei ataupun Thailand ataupun di manalah seluruh dunia ini. Okey, tetap support channel MMBERI. Okey, stay tune. Saudara strike. Alhamdulillah saudara strike saudara. Alhamdulillah. Tak ikan apa lagi? Alhamdulillah. Tengok sikit. Mantap. Okey. Stay tune di MMBERI. Nah, ikan ni. Ini ikannya. Mantap saudara. Saudara strike lagi saudara. Alhamdulillah. Ui, pergi tengok tu. Ui. Dah lojok lagi mana? Tak ada rezeki saudara. Saudara strike. Ui, talang bang. Mantap. Mantap saudara. Mantap saudara. Dia dah kena uyuh sana. Ha, biar dia, bawa je. Tak apa, bawa je. Ikut. Ha? Ringan je. Batu pun tak ada. Alamak saudara, lepas lagi saudara. Tak ada rezeki lagi saudara. Tak ada rezeki lagi. Tak apa, kita cari lagi. Ha. Betul. Dia locot saudara. Okey, stay tune. Saudara strike. Strike saudara. Alhamdulillah. Alamak, unga ikan tompel. Mantap saudara. Alhamdulillah. Okey, stay tune. Strike lagi saudara. Alhamdulillah. Orang lama strike saudara. Ni ikan apa? Yo, alhamdulillah. Unga. Tengok sikit, angkat sikit ya. Okey, mantap. Alhamdulillah. Strike lagi saudara. Alhamdulillah. Strike lagi saudara. Alhamdulillah, ikan apa ni? Alhamdulillah, bunga. Alhamdulillah. Okey, saudara, stay tune. Alhamdulillah. Tahu ikan apa gitu? Siapa ni? Anak baru. Jalur gemilang. Anak ikan jalur gemilang. Alright. Saudara, strike lagi. Tak tahu ikan apa ni. Alhamdulillah. Ikan apa? Jalur gemilang. Okey, mantap.
lagi saudara. Ui, padu. Aduh, tak ada rezeki saudara. Ya Allah. Padu tu saudara tarik ni. Tak apa. Okay, cari lagi sikit lagi. Saudara, strike. Strike lagi. Alhamdulillah, tak tahu ikan apa gini. Mantap. OL. Orang lama. Saudara. Tak tahu ikan apa ni. Wah, kat sini. Tak nampak. Mantap. Okey. Strike padu ni saudara. Alhamdulillah. Tak tahu ikan apa. Alhamdulillah. Oh, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Saud ya Maya. Alhamdulillah. Oh, ikan apa lagi ni? Alhamdulillah. Allahu Akbar. Okey, kita tengok ikan apa. Saudara. Oh, alhamdulillah ya Allah. Ikan apa saudara? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Alhamdulillah saudara. Ikan hijau. Padu saudara, tarik saudara. Ikan hijau saudara. Angkat lo. Mantap saudara. Alhamdulillah. Okey. Stay tune. Lagi saudara. Betul. Habis bu. Habis. Alah. Alhamdulillah saudara. Strike lagi saudara. Sok ya. Alhamdulillah, ikan hijau lagi saudara. Alhamdulillah, ikan hijau. Mantap. Tak masuk pun sigong. Alhamdulillah saudara. Strike lagi saudara. Mantap. Orang lama. Tengok sikit. Ikan kerapu panu. Okey, stay tune. Saudara, strike. Ikan apa? Tengok sikit. Siang kat sini. Okey, ikan kerapu. Alhamdulillah. Okey, stay tune. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Saudara, alhamdulillah hari ini ada rezeki lah. Agak memperasangkan. Okey, kami dah sampai di pangkalan nelayan Sungai Musuh. Sampai. So, harap saudara-saudara semua dapat untuk sokong channel MEMBERI TV. Okay, walaupun anda berada di mana, tak kira lah Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura ataupun di seluruh dunia lah, harap support channel MEMBERI TV. Okay, stay tune di MEMBERI TV.